السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي أما بعد تسمى بالك كتاب كتابنا كل شيء حديث Uh, masalah ke tujuh puluh Cairan yang keruh atau kuning yang keluar. Sudah lewat. Sudah selepas Waktu hit lah. Cairan yang keruh atau kuning yang keluar. sesudah waktu hit. Hadis ke 139 tiga puluh sembilan. Seratus tiga puluh sembilan. An ummi atiyah raddallah anha. qalat kunna la na'uddul kudratah. Usuf ratah. Ba'adul zuhri. at tuhri syai'an. Rahul bakhari ba'budat. Hadis ke seratus tiga puluh sembilan. Tadi ummi atiyah raddallah anha berkata. Kami berintang sahabat. Uh, sahabat wanita lah tidak menghitung sebagai darah hit lagi darah kuning dan darah yang keruh yang keluar sudah suci dia ba'dat tuhur ba'dat tuhri syai'an <coughs> jadi dah tidak kira darah hit lagi darah kuning ke darah keruh lepas daripada waktu suci hak biasa rujuknya dalam kitab bulughul maram hadis 30 Ha, Poin pertama dah. Hadis ke-139. Al-Bukhari tidak menyebutkan perkataan sudah suci. Beza hadis Bukhari ni. tiada sebut. Ba'al-Tuhri lah. Hadis ini menyatakan bahawa. Darah keruh dan darah kuning. Yang keluar sudah suci. Sudah, sudah habis tempoh berhit. Sudah keluar lendir putih. Atau sudah kering benar. Tidak dihitung darah hit lagi dah. Ha, Kalau. Kering tiba-tiba tubik lagi sikit-sikit dah. -sikit ha, ia tidak kira hit dah. Apabila dia tubik. Lendir putih lah. Lepas. Ha, Uh, itu sahabat-sahabat yang gitulah. itulah. Poin kedua, kata Ibnu Qudamah, jika darah kuning darah yang bercampur nanah. Keluar di celah-celah hit -celah, dihukum hit juga. Kata uh, kat tengah, -tengah tu kira hit juga. Jika keluar sudah habis, ha, uh, waktu hit tidak lagi dikira hit lah. Demikianlah pendapat Imam Ahmad, Yahya Al-Nasari, Rabi'ah Malik, Al-Sawri, Al-Azai, Abdurrahman Rahman Ibn Mahdi, Al-Syafi'i dan Ishaq. Juga demikian juga pendapat Abu Hanifah. Kata Abu Yusuf dan Abu Saur, darah tersebut tidak dihukum darah hit. Kecuali ada datang darah hitam dahulu. Kan? Kenapa? Tak super hit darah lain dulu. Dia kira hit. Ya. Dia kira apabila -apa nampak darah hit, dia darah hit. Ini pendapat Abu, Sawr, Abu Yusuf dan Abu Saur. Poin ketiga. Sepanjang adalah petunjuk hadis, darah kuning dan darah keruh yang datang sesudah waktu suci. Uh, sesudah suci. Bukan. Sesudah suci masa lepas sudah hit tu. Yang ini sudah keluar yang lendir putih ya. Eh? Lendir putih biasa ngalah kali. Ya keluar semacam benang putih dari rahim, sudah darah berhenti atau sudah kering. Benar darah itu tidak dihitung darah hit lagi. Kalau hmm. berasa boleh biasa gitu, darah putih biasa mesti no, anggap, sudahlah sesal nah. Tidak dikira darah hit lagi. Rujuk belum maram, muka surat 30. Subuh salam ayat 1 39 mah al mahala 1 ayat 76 dan al-atar ayat 1 gitu jangan nah. ya. Okey, poin masalah ketujuh 79 wanita penderita istihadah berwuduk untuk tiap-tiap solat. Nah, Istihadah mandi kita kata bechas dulu ni tidak wajib dah. Sunat saja. Maka tidak menyusahkan tapi wuduk ni tiap-tiap solat eh. Sama perbahasan Hadis ke-140 an Aisyah radhiyallahu anha qalat ja'at Fatimatu bintu Abi Hubayshin ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qalat inni imra'atun اسطحاض فلا أطهر أفادع الصلاة فقالها اجتنبي الصلاة أيام محيضك ثم اغتسلي وتوضئي لكل صلاة ثم صلي وإن قطر الدم على الحصير رواه أحمد وإبن واجه هذيك 140 بابلو ان رضاها فاطمة بنت أبي هبوش ذات بعد رَسُولٍ أنتم من Ujarnya ya Rasulullah Saya seorang wanita mustahadah Kena darah penyakit darah Bukan darah ini Tidak pernah suci Apakah saya meninggalkan salat? Maka Nabi SAW menjawab Tinggalkanlah salat selama hari-hari hid Sesudah itu mandi dan meruduklah Untuk tiap-tiap salat Sesudah itu bersalat, bersalatlah Walaupun darah bertitisan terus menerus Atas tika sekalipun ya. Tinggal salat selama hid Lepas tu mandi Lepas tu wuduk untuk tiap-tiap salat tak kira lah titih Sapa atas teka Nampak merah pun Semuanya lagi lah Jadi Ahmad dia punya majah Rujuk Al-Muntaka di satu musuh Poin pertama Hadis ke-140 Muslim juga meratakan Dengan tidak menyebutkan Lafaz dan beruduk lah Untuk tiap solat Hadis Muslim tak sebut Beruduk lah Tiap solat lah Haji suruh mandi sajalah. Beliau meninggalkan kalimat ini kerana tambahan ini menurut penyelidikan beliau tidak dihafal oleh ulama-ulama hadis yang masuk. Jadi, Ikiyo tambahan tu tidak sah lah doa eh apa dah. Jadi pandah hak kuatnya sekat mandi saja tak sebut perwudu tak tak solat. Hadis ini menyatakan bahawa yang mustahadah yang berpenyakit darah keluar ni dak mandi untuk tiap tak solat. Baik, uh, poin kedua dah. Kata Imam Ahmad Abu Sa'ad dan juga ulama-ulama Hanafiyah wajib atas orang mustahadah orang dah penyakit ni ada orang yang terus-menerus mengeluarkan mazi berwudu untuk tiap-tiap waktu solat. Ah ha, itu kata Ahmad Abu Saud dan juga ulama Hanafi ni. Yang ini satu wuduk digunakan untuk satu solat. Ah ha, bukan pada so wuduk. ke waktu wuduk selagi Isa hari no, tak payah ambil semai kena ambil jugalah mengikut mereka dah. Selama waktu itu belum habis wuduknya boleh buat solat fardu. Buat solat qada dan buat solat yang sunat ada waktu tu lah. Ha, bila telah habis waktu, hendaklah ia berwuduk. Semula berwuduk lagi. Ia berwuduk untuk waktu bagulah. Demikianlah juga pendapat Asy-Syafi'i dalam satu riwayat. Hanya saja Imam Ahmad mengkaedahkan kebolehan tersebut dengan tidak keluar apa-apa darah istihadah. Dalam waktu tersebut, ha payah sikitlah. Tak Kalau keluar harus wuduk lagi. Ha oh, gitulah maksud dia dah. Kalau tak keluar dah tak apalah. Kalau keluar lagi kak, okey wuduk lagilah. Menurut riwayat lain wuduk itu diwajibkan untuk tiap solat. Lah. Jadi wama juga lam berhujahlah dengan hadis tersebut walaupun dari segi kekuatannya. Ha, kira lah, setengah ulama tu kata doa Kata Abu Hanifah suci itu dikaitkan dengan waktu. Maka boleh. Ia kumpulkan dua fardu dengan satu wuduk. Boleh dia mengerjakan sunat-sunat dalam waktu tersebut lah. Ha, sunat rawatik apa kan? boleh. Ha? Bila waktu keluar habislah wuduknya. Nah, ha, gitu lah. Jadi, maksudnya, sewaktu tu kira-kira lah, kau, jamuk kau. Sewaktu dah. Lepas waktunya, habis. Kata Malik, tidak wajib wudhu atas orang yang mustahadah. Oh, okay, yang darahin. Uh, darah sakit sak, ni, tak? Tidak wajib wudhu atas darah mustahadah untuk tiap-tiap kata solat. Itu mengikut Imam Malik. Wudhunya terus dapat dipakai selama tidak ada yang membatalkan wudhu. Malik hanya menetapkan bahawa berwudhu untuk tiap-tiap solat atau untuk tiap-tiap waktu mustahab sunat saja. Demikian juga terhadap orang yang biasa salah silbau orang yang tobi air kecil tak berhenti ni nak salih silbau ni dan nah, jadi dia apa sunat tidak wajib lah. dan kalau takut kedinginan sejuk dingin tak, tidak pula disukai berwuduk untuk tiap-tiap solat kalau siapa kau ke ganggu kesihatan tu sunat lah tak sunat ni dia suka ia terlebih baik ni untuk orang yang sihat lah tidak ada gangguan kesihatan atau tidak ada gangguan sejuk sangat apa nah, yang ketiga <tuh> Jika kita mengambil lafaz muslim tersebut saja uh, tidak memperdulikan tambahan terdapat dari Rabbi Ahmad dan inilah yang utama tidak ada lagi dalil bagi golongan yang mewajibkan wuduk untuk tiap solat. Ya. jadi tak ada wajiblah tambahan itu kira daeh dah jadi tak ada sebut surah so, ha, surah ambil asma'i setiap tiap solat tambahan tersebut tidak terima oleh Imam Muslim dah Ibnu Abdul Dar Imnu Abdul Bar berkata tidak terdapat di hadis yang diriwayatkan Malik dalam Muwatta tentang hal berwuduk untuk tiap-tiap solat atas para mustahadah <coughs> dalam Muwatta Imam Malik tak ada <coughs> walaupun di pendapat yang kata sunat tu tak ada lah sekal kalau kita tengok hadis tu secara zahirnya boleh jadi wajib eh jadi tak kira kalau tak pakai hadis tu memang tak kata wajib lah sama ada tidak disyariatkan tapi disyariatkan tapi tidak wajib lah. sunat saja kerana itulah Imam Malik tidak mewajibkan berwuduk untuk tiap-tiap solat hanya menyukainya saja. Sebagaimana bila tidak mewajibkan berwuduk untuk tiap-tiap solat atas orang yang beririk-irik kemih Dia biasalah ataupun kata salih sulbar ni dah. Itu ha, biar kecil tak berhenti. Jadi dia tidak wajib tiap-tiap kali waktu masuk waktu. Ambil semuanya. Cuma dia ni sunat so lebih baik. Diraikan oleh di Abu Daud dari Rabiah bin Abdul Rahman. Ujanya. Tidaklah wajib berwuduk untuk tiap-tiap solat atas orang yang mustahadah. Tubit darah penyakit ni terkecuali jika ia mengerjakan sesuatu yang membatalkan kewuduknya. Contoh jika tengok gagal apa berok kecil ni. Eh? Ha, Memanglah main kena tu lah. Ha. Sesudah memperhatikan perkataan ulama-ulama dalam hal ini dan menya menyaring sekadar yang sanggup kita lakukan. Kami berpendapat beruduk untuk tiap-tiap tiap solat tidaklah difardukan, tidak diwajibkan. Hanya disunatkan saja. Itulah yang sesuai dengan firman Tuhan. Ha, yang ini Tuhan menghendaki kelapangan bukan menghendaki kesukaran. Bukan nak suruh-suruh sahumat dia rujuk muntakak di satu musa tujuh musa satu tujuh tujuh nol satu tiga tujuh salam satu musa tiga sembilan almoni di satu musa tiga tu sembilan asyaroh nukabi di satu musa tiga tu sembilan hingga tiga satu muka dua habis itu tentang ah itulah permasalahan mak belum nawait untuk kita kira pendapat yang kuatnya sunat sajalah tidak wajib eh. Masalah ke-80 hukum-hukum nifas pula. Hadis ke bab satu An Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat kanat nufasa tajlisu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 40 yawman wa 40 lailatan. Rahu Abu Dawud wa Tirmizi. Hadis ke dari Ummu Salamah Radallahu anha berkata, kaum wanita di masa Rasul menjalankan nifasnya 40 hari 40 malam. Soalah digilah. 40 hari 40 malam. Hadis Abu Daud dan At-Tirmizi. Ha, rujuk Al-Mughni di 1 3, 3, 3. Lepas tu hadis yang ke 142. عن أم سلمة رضي الله عنه رضي الله عنها قالت إنها سألت سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم كم تجلس المرأة إذا ولدت؟ قال أربعين يوما إلا أن ترز أن ترطهر قبل ذلك رواه الدارقطني. Dari Umar Salmah Radul Anha menerangkan bahawasanya dia menanyakan kepada Rasulullah SAW tentang kadar lamanya seseorang perempuan menjalankan masa nifasnya. Lama nifas? Nak tak, tak semayang apa ni tak? Pertanyaan itu dijawab oleh Nabi Namanya wanita menjalankan masa nifasnya 40 hari Terkecuali jika dia suci sebelum itu Hadirat dia kerukni Jadi dia biasa sampai so 40 hari lah Kecuali betul je yakin Habis masa sebelum 40 hari Lepas tu Duduk lah kira kiranya Dekat 40 hari lah ha, uh, Rujuknya ni jik satu Musyak tiga-tiga tanah tiga geram Okay, hadis poin pertama hadis ke 141 ini kata Tirmizi hanya terima dari hadis Abu Sahal sahaja. Ada. Abu Sahal ini orang kepercayaan siapa? Ayuh kuat lagi lah. Hadis ke-142 menyatakan bahawa sebanyak-banyak masa nifas ialah 14 hari. Tak lebih. Ha. Poin kedua ada. Kata Ibn Qudamah sebagaimana dikendaki hadis ini. Inilah pendapat kebanyakan para fukahak dari seluruh mazhab. Ramah kata sekat 14 hari lah. Majoriti lah. Kata Ulan Andawi. Nifas ialah darah yang keluar sudah bersalin. Ini pendapat para fukahak ni. Menurut pendapat ahli bahasa Arab, nifas itu artinya bersalin, melahirkan. Nifas itu bahasa Arab, bahasa asalnya melahirkan. Dan apabila seseorang wanita bernifas, yang bersalin dan mengeluarkan darahnya, hukumnya sama dengan orang yang berhid. Nah. Ini haramlah atasnya, apa yang diharamkan atas orang yang berhid. Darah yang keluar sudah bersalin, sudah baik keluar, disepakati oleh ulama sebagai darah nifas. Akan tapi darah yang keluar sebelum anak lahir dan darah yang keluar bersama-sama dengan kelahiran anak dipelisihkan para ulama serentak dah. Sebanyak-banyaknya nifas 60 hari. Ha ni mengikut mazhab Syafi'ilah. Demikianlah yang masyhur dalam mazhab Imam Syafi'ilah. Mazhab lain pula hari gitulah. Batas dikit-dikitnya, sekurang-kurangnya setelah sekali terpancar dah. Ha, lepas beranak tu tumbuk sikit darah ha? Mesti tu ubik. Ada ubik cedera. ada lagi apa. Memang tu ubik lah. Tak kira nafas. Nifas kau boleh Dah, dia akan ke keluar dengan nah? beranak kira tu ambil lah sikit dah. Kata Ibn Qadamah, kebanyakan ahli ilmu berpendapat bahawa sebanyak-banyak nifas ialah 40 hari. Itu pendapat. Orang lah, majoriti ulama. Nah, tidak termasuk masjid ini lah, majoriti ulama. Kata 40 hari maksimum lah. Kata At-Turmizi dalam sunannya, sunan At-Turmizi. Ulama telah sepakat baik dari golongan sahabat maupun dari kalangan tabi'in bahawa perempuan yang bernifas meninggalkan solat sebanyak-banyaknya selama 40 hari saja. Terkecuali jika itulah suci berhenti darahnya sebelum itu. Ha, kata sepakat. dah. Ha, dah. Jika itulah suci sebelum itu, hendaklah ia mandi dan solat kembali sebelum cukup 40 hari pun. Eh. Jika sudah 40 hari, ia masih juga melihat darahnya keluar. Maka kebanyakan ulama menetapkan ia tidak boleh meninggalkan solat dah. Habis dah. Nah. Kena semaja juga ke lepas 40 hari. Ke hari 41 tu kena semaja. Inilah pendapat kebanyakan fukahat majoriti ulama. Fekah eh. Dan demikian pula lah pendapat Sufiyah Al-Thari, Ibn Al-Mubarak, Ahmad dan Ishaq. Dari antara sahabat yang berpendapat sedemikian adalah Umar. Umar Khattab lah. Ibn Abbas, Uthman Ali, Ibn As, um, Ubaid bin Abdul Umar dan Ummu Salamah. Al-Qiyas yang ulama sarjana dan logik ulama. Al-Qiyas ni ulama mazahanafilah lah kita kata ni, dia banyak guna qiyas dia. Berpendapat demikian juga lah. Ulama qiyas pun ulama apa mazhab Hanafi lebih kurang pun sependapat ulama hadis di kuasa uh, ulama hadir lah. Malik dan Syafi'i mengatakan bahawa sebanyaknya masa nifas ialah ni hari. Tapi Imam Malik dan Syafi'i ini mekah kuasa ramah sahabat juga lah. Tapi kata ni hari tidak ikut Zohi hadis tersebut lah. At-Tirmizi berkata jika kita tetapkan bahawa sebanyak banyaknya darah nifas ialah 40 hari maka darah yang keluar sudah 40 hari itu keluarnya tepat dengan masa berhid menurut kebiasaan. Maka hukumnya dianggap darah hid, lah. Kalau sedemolat darah itu, tujuh hari lagi. Pak, tujuh hari dah. Jika tidak, maka dia dianggap darah istihadah. Ha. Itulah. Mengikut Tirmizi ni. Ya. Kerah imam Tirmizi pakai orang ni. Ya. Poin ketiga dah. Menurut pendapat kami, sudah memperhatikan alasan-alasan yang dipegang oleh imam Malik, imam Syafi'i. Itu riwayat menerangkan bahawa Al-Azai pernah menemui perempuan yang bernifas selama enam hari dan pendapat yang menetapkan bahawa sebanyak-banyaknya nifas 14 hari maka pendapat yang letakkan 14 hari itulah yang kuat. Ha, walaupun ada azain dijumpo ada 9 hari lah. Eh. Tapi ikut dalil hadis yang zahir 14 hari lah eh. itulah yang kuat. Eh. Ditegaskan oleh pengarang Al-Makbud bahawa yang sahih dari segala mazhab dalam masalah ini hanyalah yang menetapkan sebanyak-banyak masa nifas empat hari. Tidak ada batas minimal ni paling kurang tak ada. batas sebanyak-banyaknya dapat kita tetapkan dengan melihat pada petunjuk hadis di atas lah. Maksimum ikut hadis ke 14 lagi lah. Batas minimalnya paling kurangnya tidak dapat kita tetapkan kerana tidak ada satu hadis pun yang menetapkannya. Sekali pendapat yang wujudnya menetapkan batas minimalnya nak sekurang sehari-sehari lah, setengah tahun keluar. Hamgan sikit. Tidak ada yang kuat sama sekali nak. itu apabila seorang yang bernifas merasa dirinya telah suci dari nifas. Hendaklah bersegera mandi. Lalu mengerjakan kewajipan salat dan hilanglah segala hukum haram yang diharamkan kerana nifasnya tersebut. Apabila seorang wanita bersalin dengan tidak mengeluarkan darah, tetaplah dia dipandang suci atasnya. Tak ada hukum nifas lagi. Dalam pada itu, para ulama bersisih tentang hukum mandi ke atasnya. Yang utama, hendaklah dia mandi juga. Dia okay, oh, beranak sikit adon lah dah ada ha, nama bahan tu. Lah, ada wiladah kau. Darah wiladah kau. Tak perlu wiladah kau. Tak ada darah. Mesti berahan ada darah. Sikit pun dah. Budak tu duduk, duduk dari darah. Nah, <guluh> Apalah. Dan lepas itu dia suka isang suami menahan diri dari bersenggama sebelum lewat. Sebelum lepas 40 hari. Dan jika sudah mandi darahnya keluar kembali. Dan dalam batas 40 hari itu. Hendaklah ia kembali solatnya dah. Semayah tengok dia darah beti. Dia pun mandi. Semayah tiba-tiba. Eh ada pula darah. Ya tinggal semalam lah Semaya dah ha, Semaya saat ni biar dah Istihad dia tadi lah uh, Dia kembalilah solatnya Kalau dia tengok darah eh, Tinggal ke semula lah semaya dia Dia tengok ada darah semula lah Ruji ha. Al-Murni Jid 1 Musa 363 Radatun 1 dah Jid 1 Musa 65 Al-Muntaka Jid 1 Musa 64 165 Majmuk Syarum Hazak Jid 2 Musa 520 521 523 Dalam atas Jid 1 Musa 367 Jid habis tentang tak ada lah masalah waktu 14 hari tu darah nifas masalah ke lapan persatu ni bersenggama dengan isteri yang sedang berhid dan sedang bernifas Ada. Ha, hadis ke 143 an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala innal yahuda kanu idza hadatil war'atu minhum lam yu'akiluha wa lam yujami'uhunna fil buyuti فسأل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فأنزل الله عز وجل ويسألونك عن المحيط قل هو أذن فاعتزوا النساء في المحيض فإذا فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اصنعوا كل شيء إلا النكاح إلا الجماع الجماعة إلا البخار هذه كساتبة ساتبة تري أنس بمالي رضي عنه Menerangkan bahasanya orang-orang Yahudi apabila para isterinya berhid. Mereka tidak mahu makan bersama-sama lagi. Tidak mahu tinggal bersama-sama lagi. Mereka menyuruh isterinya tinggal di luar rumah selama hid. Oh, tinggal luar rumah. Ni. Maka para sahabat Nabi menyampaikan hal tersebut kepada Nabi. Kerana itu turunlah ayat. Mereka bertanya kepada engkau tentang hal hid. Tentang -tent hid lah. darah hid. Lah. Tempat hid. Maka katakanlah bahawa itu adalah penyakit. Kerana itu hendaklah mereka menjauhkan persetubuhan dengan para isterinya yang sudah hid. Sehingga mereka suci. Mereka suci. Apabila telah suci hendaklah mereka mendatangi sebagaimana telah dibenarkan oleh ya Allah. Sedang ayat itu dibacakan turunkanlah setelah ayat itu dibacakan atau telah, telah diturunkan ayat tersebut. Nabi pun bersabda berbuatlah segala apa yang kamu kehendaki dengan isteri yang sedang haid selain dari nikah, selain daripada watak, selain daripada watak inilah watak ataupun bersetubuh selain daripada bertubuh. Sajadah hadir al-jamaah selain al-Bukhari. Rujuk al Taqad di satu satu seratus Hadis ke 144 empat An Ikrimah. Qala inna ba'du azwajin Nabi SAW. Qalat kan Rasulullah SAW. Iza arada man al-ha'idi sya'an Alqa'a qaada farjiha sya'an. Hadis ke 144 dari Ikrimah menerangkan bahasanya sebahagian dari isteri-isteri Nabi berkata adalah Nabi SAW. Apabila menghendaki sesuatu dari isterinya yang sedahit bila letakkan suatu kain atas kemaluan istrinya dah. takut setubuh tak kain ke apa pakai spender ke apa ikutlah dah. Hadis ar Abu Daud. Ha, maksudnya semua kau boleh buat kecuali itulah kemaluan dia lah. Muntaqa di 179. Hadis ke 145 an Masruq bin al-Jada. Qala sa'altu Aisyah radhiyallahu anha. Ma rajuli min imraatihi idza kanat haidan qalat kullu shay'in illa al-farj ila al-farjana rahul bukhari hadis ke-145 dari masruq Ibn al-jadd radhahu berkata saya bertanya kepada aisyah tentang apakah yang boleh diperbuat seorang suami terhadap isterinya bila sedang haid aisyah menjawab semua boleh terkecuali kemaluan yakni bersetubuh nak hadis rahul bukhari rujuk al-muttaqi 1 mursal 179 قلت طه حديث كسر 142 عن عائشة رضي الله عنها قالت كان كانت إِحْدَانَا اذا كانت حائضا فاراد رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يُبَاشِرَهَا ان تتازر بِإِذَارٍ في في فوري حيضتها ثم يُبَاشِرَهَا رواه احمد والبخاري ومسلم Hadis ke-14 dari Aisyah radhiyallahu berkata kami istri Rasulullah SAW, apabila kami sedang dalam keadaan haid lah. Rasul ingin bermusyarah. Ha, ah ni bermesra. dekat kawalah dengan kami. Dia secara menyuruh kami memakai kain sarung di waktu haid. Sedangkan banyak sedangkan banyak darah keluar lah. Nak. Kemudian Nabi memusyarahkannya mem Bermesra. Ha bermusra bukhari dan Muslim. Musyarah ni siapa pada masuk tapi tidak sampai start setubuh naus lah. Saya tutup kain lagi itu maksudnya Rujuk al muntaqa Jujuk satu musuh atau Poin pertama Hadis ke satu ketiga ke oleh Al-Jama'ah al ah, oleh hadis lain dari Al-Bukhari Menyatakan bahawa menyetubuhi perempuan yang sedahid Haram hukumnya Hadis ke-1 atau bapa Kata Al-Hafiz al Hafiz Ibn Hajar Al-Sekalani Dalam Fatuhul Bari Sanatnya kuat Hadis kuat Hadis ini dapat jadi kehujah menurut pendapat Imanawi ni Ha, sini menyatakan bahawa bersendagora bermain-main, meraba memegang dan sebagainya lah. Selain dia bersetubuh lah. Dengan para isteri yang sedahit dibolehkan. Cuma dilarang hanyalah menyetubuhinya. Memasukkan kemaluan lelaki ke dalam kemaluan wanita. Isteri itu tak boleh. Hal lain itu boleh. Dan hendaklah dikala bersenda dengan isteri yang sedahit, kita letakkan kain atas kemaluannya. Yang menutup mentutup kemaluannya takut terlajak, takut terbabah gitu lah. Kehadir ke 145. 145. Menyatakan bahawa bersendagora dengan isteri yang sedahid dan meraba seluruh bahagian tubuhnya, menciuminya dan memeluknya dibolehkan. Selain dari satu perkara sahaja yang tak boleh iaitu jemak sahaja tak boleh. Hadi ke salah tempat menyatakan bahawa orang perempuan yang sedahid berkain pinggang. Apabila sang suami hendak bermusyarah, berpeluk-pelukan dengan dia. Berkain pinggang, apa maksudnya, pakai spandu, pakai model skak lah dah. Poin kedua, kata yang menawai bermasyarah dengan isteri ada berapa macam. Pertama, bermasyarah dengan jima. Ha, ini pun ada maksud bermasyarah dengan jima. Bermasyarah ialah inilah yang diharamkan di isteri sedang hid. Hukum ini dinaskan oleh Al-Quran, dinaskan oleh Sunnah dan telah sepakat para umat. Orang yang menetapkan halannya menyetubuhi faras wanita yang sedang hid dihukum kafir murtad. Ha, mana Imanawi kata tak? Tetapi jika ia mencubuhin dalam keadaan haid kerana tidak mengetahui keharaman perbuatan itu atau tidak mengetahuinya bahawa sang isteri sedang haid, tentulah dia tidak berdosa dan tidak dituntut memberikan kafarah. Jika ia dikerjakan dengan sengaja, ia tahu istrinya sedang haid, tahu haram hukumnya. Ia, dikerjakan diker, ia kerjakan dengan kemahuannya bukan dipaksa. Seorang yang mengerjakan demikian dihukum dosa besar dan wajib bertaubat perkara kedua. Membasyarah dengan menjamah. Membasyarah ah, tu masuk kedua no? Dengan menjamah seluruh tubuh. Tak sabar jimak lah. Selain dari tempat tempat yang diletakkan di antara pusat dan dua lutut. Ha, ah, ni sokat terjemahan ni. Pusat dengan dua lutut tak? Okay. Start. saja Dan dengan zakarnya. Dengan ciuman. Dan dengan pelukannya. Membasyarah ini ulama sepakat membolehkannya lah. Ha, ah, tak ada masalah pun. Ah, dah. Selain daripada pusat lutut tu, tak ada makhilah lah. Di atas dan bawah, selain pusat, antara pusat lutut. Yang ketiga, mesyarah di tempat-tempat terletak di antara pusat dan lutut. Selain dari kubur dan dua. Selain daripada kemaluan yang sebelah depan ni, kubur lah. Panggil dia kemaluan depan ni. Lah. Faraj. Atau kemaluan belah belakang dua lah. Mubasyarah yang serupa ini, kebanyakan ulama' mengharamkan yang menghambat nafsu. Kalau dapat naik, ramai juga ulama' kata hari, kalau boleh naik nafsu lah. Kata Ibn Nawawi pendapat yang kuat dalam hal ini membolehkan perkara yang demikian dengan dasar makruh. Kurang disukai. Lagi tak setubuh boleh berlaku dah. Kali ikut ya. gitu kan? tak? dah. para fukahat yang membolehkan mewasyarah yang serupa ini dah. Selain daripada ke kemaluan ada dubu ni. Ikhrimah Mujahid Al-Hassan Al-Shafiq sendiri. Iman Nasai. Nasai Ahmad Ishaq Muhammad bin Hassan dari golongan Hanafiah dan Asbar dari golongan Malikiah. Kata Ibn Hazam, para suami bersendagurau, beristimta dan bertalazuf berlazat-lazatan dengan isterinya yang sedang haid dibolehkan tak ada boleh berlaku dah eh. adapun masukkan zakar ke dalam lubang kemaluannya sahaja yang tidak diperbolehkan hak oh, tu ajalah daripada hadis ni eh. ketahuilah bahawa apa yang cegah terhadap perempuan yang sedang haid dicegah juga terhadap perempuan yang sedang nifas selain bertawaf tawaf tidak dibolehkan bagi perempuan yang sedang haid tetapi dibolehkan bagi perempuan yang sedang nifas. Oh gitu, Perincian dia. Hei ni tak boleh. Tapi nifas ni boleh. Nifas ni lama sangat nifas ni tak? Boleh. Untuk orang kata Allah. Ulama yang mengharangkan perempuan yang sedang hei masuk ke dalam masjid tidak mempunyai dasar yang kuat. Ha, oh, yang kata tak kuat ni. Amal juga ul ulama ahli hadis. Dia tak setuju pendapat kata orang, perempuan yang hid tak boleh masuk masjid. Eh? Adalah dari dia, dia dah. Ibn Hazan berkata pula lelaki yang menuatai mustubuhi isterinya yang sedang hid. atau sedang bernifas dihukumkan terhaka lah. Wajib bertaubat dan beristighfar dosa besar. Poin ketiga, menurut pengertian hadis di atas. Yang diharapkan bagi kita melakukan terhadap isteri yang sedang Hanyalah menyetubuhi di farasnya. Ikut hadis tu, waktu. ya. Tak ada. Lain tak setubuh yang tak boleh. Ya? Segala rupa persendaan dan perangsangan yang selain daripada jemak dibolehkan. Lepas itu, bagi kita lebih baik menjauhkan diri dari gurau. Apalagi di tempat tidur yang untuk menghindarkan persetubuhan. Tentang harus mengasingkan diri dari tempat tidur di kalangan wanita isteri hit tidaklah menjadi keharusan agama lah. Tak ada. Tak ada ulama kata molek. Tak tidur sekali ke apa tak ada. atau ha, itu lebih hak lah. Nabi tidur sekali lah. Tegasnya segala jalan bersedap-sedapan seperti mencium memeluk badan boleh hukumnya. Tak ada. Tak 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 makruh sekalipun lah. Ya. Tak makruh.